Selama 115 tahun, Persekutuan Pengakap Malaysia telah mentransformasikan kehidupan jutaan anak muda di negara ini. Dari generasi ke generasi, Pergerakan Pengakap Tanah Air menjadi tonggak dalam mempersediakan anak-anak muda menjadi pemimpin masa depan yang berwibawa dan berdaya saing. Diasaskan oleh Lord Baden-Powell di England, Pergerakan Pengakap mula bertapak di Tanah Melayu pada tahun 1908 di Pulau Pinang. Bermula dari itu, ianya berkembang ke setiap negeri di Tanah Melayu. Sebagai sebuah organisasi pergerakan belia bukan politik, Persekutuan Pengakap Malaysia ditubuhkan di bawah Akta Parlimen Akta 784 Persekutuan Pengakap Malaysia 1968. Keahlian pengakap terbuka kepada seluruh warga negara Malaysia tanpa mengira usia, status sosial, fahaman politik, kaum dan agama. Kini, Persekutuan Pengakap Malaysia mempunyai 300,000 ahli di 4 peringkat keahlian, iaitu pengakap lebah, pengakap kanak-kanak, pengakap muda, pengakap remaja dan pengakap kelana. Di peringkat antarabangsa pula, seramai 56 juta orang telah menjadi ahli pengakap di 174 buah negara di seluruh dunia. Malaysia merupakan lokasi keempat penempatan ibu pejabat pengakap sedunia sejak pertama kali ditubuhkan pada tahun 1920 di London. Setelah lebih seabad ditubuhkan, Persekutuan Pengakap Malaysia menggariskan misi dan visi yang jelas dalam membangunkan golongan muda untuk menjadi warga negara yang berguna kepada keluarga, masyarakat dan negara selaras dengan perancangan strategik nasional Persekutuan Pengakap Malaysia. Persekutuan Pengakap Malaysia juga terlibat aktif dalam pergerakan kepengakapan di peringkat antarabangsa sekaligus membawa imej dan nama baik Malaysia ke persada dunia. Penglibatan aktif PPM di peringkat antarabangsa bukan sahaja sebagai peserta, malah turut menganjurkan pelbagai aktiviti di rantau Asia Pasifik. Antara yang dianjurkan dengan jayanya ialah Forum Kerjasama Asia Pasifik 2023, Persidangan Mobilisasi Belia Asia Pasifik 2023, Calls for Leader Trainers 2023, Kursus Messenger of Peace dan banyak lagi. Ahli-ahli pengakap bukan sahaja menjadi modal insan yang kompeten tetapi juga pembawa perubahan. Sejak ditubuhkan, Persekutuan Pengakap Malaysia telah menerima anugerah dan pengiktirafan daripada pelbagai agensi dan organisasi dalam dan luar negara. Buktinya, aktiviti pengakap di negara ini disulami pelbagai pencapaian termasuk menempa nama dalam rekod-rekod kebangsaan. Antaranya, menjayakan stesen Jota Joti altitude tertinggi di Malaysia pada tahun 2022, Tallest Scout Pioneering Tower pada tahun 2008, The Longest Scout Pioneering Structure pada tahun 2016, The Largest Bird Nest Scout Pioneering Structure pada tahun 2012, Perkhemahan Pengakap Wanita Teramai di Malaysia pada tahun 2019 dan banyak lagi. Bagi tahun 2024, Persekutuan Pengakap Malaysia menjadi tuan rumah Jambori Kesatuan Pengakap Muslim Antarabangsa 2024 yang dihadiri 1,000 orang peserta dari 57 buah negara Pertubuhan Kerjasama Islam OIC. Sokongan serta dukungan pelbagai pihak kepada Persekutuan Pengakap Malaysia amatlah penting bagi membolehkan organisasi ini terus menyediakan pelbagai aktiviti yang berimpak tinggi demi pembangunan belia dan Malaysia yang kita cintai. Memandang ke hadapan, peranan Persekutuan Pengakap Malaysia dalam mempersiapkan belia masa depan negara dilihat semakin penting selaras dengan tuntutan semasa. Justru, Persekutuan Pengakap Malaysia menjemput penglibatan semua untuk bersama-sama dalam perjalanan ini. Bersama pengakap, mentransformasikan generasi. Together we lead.